Yeah.
Sekiranya Anda mempunyai pertanyaan lanjut mengenai perkhidmatan pengurusan rekod yang kami tawarkan, Anda boleh berhubung dengan kami di talian 082-440-488 atau email kepada kami di statedepository@sarawak.gov.my. Jangan lupa like, subscribe dan share saluran YouTube, Facebook, Instagram dan Twitter kami. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk bersama dengan kami pada kali ini. Semoga kita jumpa lagi di sesi yang akan datang. Bye!